Okay, 3, 2, 1. Welcome back. Malaysia. Maksudnya kita ada emoji, nanti kita kena tengok emoji tu and then buat ayat apa benda yang filem berdasarkan emoji tu. Contoh Puntianak menangis ke, so nanti ada adalah emoji-emoji yang bersesuaian. Buat ni. Kita kena teka simbol. Kita kena teka imbu apa emoji, kita kena tulis apakah icil. Tak boleh salah, siapa salah. And tak boleh tiru. Okay, let's go. Aku rasa kalau orang kegalah. Let's get started. Yes, let's see how. Bye. Aku pandai. Bye. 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 Aku berpihak kepada siapa. Okay. Ah, tahu. Oh, belum start ke? Let the games begin! Round 1. Belum! Eh, sabar lah! Belum! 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 3, 2, 1. Betul tak? Empat! Tuhan lembutkan. Kumbang. Okay. Apa? Oh my god. Jap, okey. Jap, jap. Pergi apa? Jap, jap. 3, 2, 1. Apa dia? Lady Boss? Oh. Lady Boss, Lady Boss. Bukan tegur nak mengata. Kumas ekor tau. Kumas ke sekuntum. Masa macam kat pantai bodoh. Macam naik laut ke? Masa macam naik laut ni? Masa macam lemah yang lah. Eh, bagi adik, yuk. Tak ada rasa lagi. Bilas. Next. Nama. 3, 2, 1. It's too easy, guys. Aku ni peka. Bukannya aku ni buta, bodoh, bangang. Okay. Come on. It's our childhood movie. 3, 2, 1. Ni semua bahasa Melayu ke? Bodoh ni nak beritahu. Kenapa? Masalahnya empat-empat sama. Okay, bila? Aduh. Loh,
Okay, next kita kena teka emoji makanan. Final round. Okay, soalan pertama. Tak ada nama eh. Habis ni terus jawab eh. Sekejap. Tu ombak kan? Ombak, ais, batu tambah. Oh, tahu. Oh! Tapi dah tulis dah tadi ABC. Air hitam. Air batu campur. Air batu campur. Ah, sebaik betul. Ah, sebaik betul. Oh, okay. So simple guys. Oh, okay. Kita edit okay. Jangan tunjuk lagi. Tunjuk selama. Sekejap. Panjang. Trick. Bukan kira. Okay, third. Okay, next. Okay. Ya. Oh, tahu. Okay, anak. Okay, ayam. Tahu, tahu. Okay, kita nak tahu. Jaja. Dah, cepat. 3, 2, 1. Angka ayam. Lagu racun ayam. Okey, kalau dengan Syidah sudah. Lagu. Apa benda tu? Dia lagu. Dia tak. Itik. Kuat. Itik kat tai. Itik nak duduk bawah haitau. Okay. Hang kena pihak kena buat bunyi semua. Kena bunyi semua macam ni. Aku pernah tahu masa kecil-kecil kan, semut masuk telinga. Bunyi macam tu. Bunyi macam semut masuk telinga. Dengar bunyi dia berjalan lah. Pegang lah bunyi semut. Sekejap, tak ada pen lah. Okey lah, kat sini. Ah, ambil. Oh. Jahat dah hampa. Kau tak sedia ambil bodoh. Dia tak ada, dia tak ada. Aku tak. Jawapan aku betul. Tunjukkan jawapan Ayah. Yeay! I am the winner! I am the winner! Kepala! Kepala! Kenapa kena ada orang yang gelap? Kenapa? Biasis lah. Dia tak orang biasa. Aduh! Game ni aku tak tahulah. Aku tak larang biri dia ni lambat banyak sangat soalan. Dah macam kena denda, Pak. Macam main untuk denda. Minum ayat kau ram sampai kepuh perut. Ha, aku nak kata. Tapi apa pun, ini adalah game yang sangat fun yang menguji bodoh hati juga. Then, every week, we can see. Kalau tak ada aku, dan Gihampa akan boring. Aku takkan main next week. Dia tengok every week, dia mesti dia tahu Syidah macam mana. Aku takkan main next week. Sebab tu kalau korang tanya, kenapa Syidah tak ada je sebab ni? Sebab ni. Kalau aku tak ada, konten tu tak best. Orang takkan gelak. Orang takkan gelak. Bila dia mengandung dalam pantas, kita orang happy. Sebab dia tak ada. Okay, so dah berakhirlah konten kita minggu ini. And macam biasa, korang kena like, subscribe dan juga share dengan kawan konten minggu ni. Bagi dan idea. Jangan lupa letak kat bawah idea konten-konten yang korang nak. Semua tak ada ketuk kepada aku macam ni. Awak ni.